Ini di bilik gerakan mesti tak, tak boleh cakap tentang parti. Boleh lah, boleh nanti. Agihan kerusi. Setakat ini masih dalam rundingan, tetapi ialah good progress lah. Melibatkan semua negeri. Berapa persen? Itu susah nak susah nak cakap. Is there an agreement, not to say agreement lah, that discussion whether there are certain percentage new cases or no, we haven't come to the apa tu, the stage of a candidate. We are talking about seats allocation. Yep. Bila dijangka kamu tamatkan peragihan kursi tu? Kalau mengikut tradisi, biasa je sehari sebelum penamaan calon. The mutamat punya lepas ubah dunia. Yalah, kita harap yalah secepat mungkin lah. Cuma selalunya adalah satu dua kerusi yang dia akan stuck kan. So that's why kalau nak dapatkan senarai mutamat, dia akan sehari ataupun hari penamaan calon lah. YB, Faiz agak yakin untuk dapatkan Selangor. Yelah, sebelum pilihan raya pun mereka yakin kan. I think every election, all parties pun yakin. Cuma akhirnya siapa yang dapat, kita kena tunggu sampai hari pengundian lah. Calon Mendi masih lagi lama ke? Itu kena tanya presiden. Tak dibincangkan, tak dibincangkan. Okay, thank you very much.